Malam ni kita makan lamb. Grill-grill lamb. Now kita start dengan when the bread comes out, you just put in this, bit of this, bit of that. Oh, okay. It's a bit Middle Eastern, eh? Ini main sauce. Humus ya? Okay, kita start dulu. Yang pertama punya. Sedap. Lepas tu sauce apa tadi? Garlic sauce. Apa garlic? Onion. Onion. Onion sauce tu sedap. Onion. Onion kan? Oh, onion bukan garlic. Ni ni. Tu bela rasa onion. Ya. Dah disebut onion, onion tadi. Yang ni bulgogi kan? Bulgogi. Ni bulgogi ya. Yes. Bulgogi lamb. Sedap. Sedap kan dia punya lamb? Bella, apa pendapatan tadi? Sedap tak? Sedap eh? Jo? Sedap? Akif? Akif? Sedap? Akif sedap ke tak? Sedap. Nah, ni sup yang sedap ni. Banyak lah kita makan, Jo. Tapi bulgogi ni banyak lemak. Ya. Banyaklah kita makan, Jo. Banyak lemak. Ya. Tak habis lagi, guys. Tambah lagi. Cari lagi. Marinate lah. Marinate. Mi? Yum, yum. So good. Kau apa masalah kau? Sumpah dia gelap macam. Kita sekarang berada di outside dog. Dia tengok kita makan apa eh korang? Tengok. Tak, ini dia letak kat luar. Eh, kau diam boleh tak ni konten aku? Kau bising je dari tadi. Alamak kau. I macam Bella. I macam Bella. Overdose. Okay, sedap tak nampak? Tepi-tepi kau. Oh, Korean Tea House Gallery. Eh, kau nak minum ni? Jujubo. Ada buat kelakar. Nak makan apa? Jujuboti. Jujuboti. So nak masuk. So masuk. Nak kena buka kasut. Kita kena bersila-bersila ya guys. Tak bersila boleh. Tak bersila boleh. Ini dekat luar. Tempat kita makan dessert tu. Oh. Aina. Dah sampai dah. Wow. Shit. Shit. Ginger. Ginger here. Ginger. Hai, kita orang tua macam. Eh, drop je lah daripada Aina. Aina mesti cantik. Tak, tunggu rosin dulu. Ya, ambil ni. Ambil ni, ambil ni, ambil air yang letup. Okay, settle.